Assalamualaikum. Sajalah nak abang gampang. Tak sad nak beli rokok. Lepas tu nampaklah sampah dalam tasik ni. Lepas tu kata dia, awak hampa tak cuci ni, nanti turis mai tengok tak elok lah dalam dalam tasik ni. Dia kata, mereka ada mesin yang kutip sampah. Tak ingat yang mereka bubuh dalam dalam YouTube dulu, ingat tak? Yang naik ramai-ramai, mereka punya apa nama? Menteri mereka naik nak testing dalam tergulin tu. Machine. This is automatic machine. What? The collect the rubbish. Yeah. Oh. Dia yang tu boleh tu. Anak tenggelam ramai tu. No. Yeah. Okay, no. Bye.